cara untuk menghapuskan dosa kita harian, mingguan dan tahunan. Dosa kita tak pernah berhenti. Ada seorang, saya baca dalam kitab Mukhtasar Minhajul Qasidin, ada seorang hamba Allah, dia renung-renung, dia kata umur aku sekarang 60. Doktor nanti bilang, tengok dalam handphone 60 tahun. 60 tahun tu kalilah dengan 360 hari. Berapa ribu hari yang dia telah lalui. Apanya dalam 20,000 lebih kot. Kemudian dia berandaian, sekiranya satu hari aku buat dosa, aku mati umur 60, kalau andai satu hari buat dosa, bayangkan ada 20,000 lebih bawa dosa jumpa dengan Allah Ta'ala. Itu kalau satu. Kalau satu hari dua dosa, 3 dosa, 5 dosa, darabkanlah berapa banyak dosa. Betul sekalian. Jadi kita tak nak bermasalah nak jumpa dengan Allah Ta'ala, kita perlu mencari satu cara bagaimana kita boleh kurangkan dosa kita, hapuskan dosa kita. Betul sekalian, hidup kita semakin lama semakin singkat, dan kita perlu cara untuk kita mengurangkan bebanan dosa kita nanti nak bertemu dengan Allah esok ataupun lusa. Tuan-tuan sekalian, bagaimana caranya? Banyak caranya. Ada yang bersifat peluang Allah beri kepada kita untuk kita cuci dosa bersifat harian, tiap-tiap hari. Ada yang bersifat mingguan, ada yang bersifat tahunan. Yang hari-hari macam mana? Nabi SAW himpunkan dalam satu hadis cara untuk menghapuskan dosa kita harian, mingguan dan tahunan. Nabi SAW himpun dalam satu hadis. Nabi sebut dalam hadis, as-salawatul khams wal jumu'ah ila al-jumu'ah wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kabair, atau kama warad sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Solat 5 waktu. Solat 5 waktu. Senggang antara 5 waktu itu, Allah akan ampunkan dosa. Zuhur nak ke asar nak ke maghrib, senggang waktu itu barangkali kita ada buat dosa, Allah akan ampun. Wal jumu'ah ilal jumu'ah, hari Jumaat menuju hari Jumaat, itu proses mingguan dipanggil. Dan Ramadan ila Ramadan, daripada bulan Ramadan ke bulan Ramadan, itu bersifat tahunan. Sehingga waktu itu Allah sapu semua dosa-dosa kecil dengan syarat, satu je syarat, selama mana dijauhi dosa-dosa besar. Subhanallah. Dan yang sangat menarik, hadis hasan disebut ada beberapa perkara besar yang berlaku pada awal malam Ramadan, seperti mana yang disebut oleh Nabi SAW. Tapi kata apa? Idza kana awwalu lailatin min Ramadan, dan ada pun pada malam pertama Ramadan, idza kana awwalu lailatin min Ramadan sufidatish syayatin wa maradatul jin. Pada awal masuk 1 Ramadan, malam tu bermulalah dibelenggu segala syaitan-syaitan yang ada, dan diikat jin yang degil-degil. Yang tak degil bersama kita lah solat jemaah tarawih. Ni yang jin degil-degil, hanya diikat sungguh ke ustaz. Itu perbahasan panjang di kalangan ulama. Tetapi kita bersepakat mengatakan pengaruh syaitan dalam Ramadan makin lemah. Dengan kita berlapar dan mereka itu dia makin lemah. Makin lemah, tuan-tuan sekalian.
Dan Ramadan dia akan menonjolkan, dipanggil peribadi kita sebenar, atau orang putih kata true color kita. Sebab di luar bulan Ramadan kita buat dosa, kita nyalahkan syaitan. Ini syaitan dah punya godaan, ini syaitan dah punya baca, ini syaitan lah itu ini. Bulan Ramadan syaitan kena ikat. Atas aku punya baca yang buat jahat, dia adalah dorongan daripada, dipanggil menanggung kerja syaitan. Yang ini tanggung kerja syaitan, bukan dapat pahala, dapat dosa. Betul perasan tak tuan-tuan? Dalam bulan Ramadan nanti syaitan terikat. Tetapi kalau sekiranya majlis buka puasa tidak diurus dengan baik, akan berlaku pembaziran. Dalam Quran disebut innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin. Sesungguhnya orang yang membazir itu adalah sahabat-sahabat syaitan. Jadi tuan-tuan sekalian, awal malam Ramadan syaitan kena ikat. Jin-jin yang ganas-ganas ni kena belenggu. Maka terpulanglah kepada kita, dipanggil self control. Self control ni maksud kita kendalikan diri kita sendiri. Kalau 11 bulan kita berkawan rapat dengan syaitan, 1 bulan saja kita bercerai, pekat talak 3, talak 1, sayang-sayang lagi tu. Ibarat kita jegang air yang menggelegak, kita tutup api. Panas lagi tak air? Panas sebab dah digelegakkan daripada bawah. Itulah hakikat kita. Pelan-pelan kita nak kawal diri kita sendiri, true color nama dia. Tak apagilah, maknanya kita cari dalam sebulan ni seperti kita masuk dalam satu daurah, satu forum, satu kursus untuk cari bekal 11 bulan akan datang. Kemudian pada malam itu juga tuan-tuan, adalah Nabi SAW sebut wa buliqat abwabun nar falam yuftah minha babun. Mulai pada malam itu pintu-pintu neraka ditutup dan tidak dibuka walaupun satu pintu, tutup rapat. Dan wa futihat abwabul jannah falam yughlaq minha babun, dan dibuka pintu-pintu syurga, tidak ditutup walaupun satu pintu. Ulama kata bulan Ramadan Allah buka segala pintu-pintu kebaikan untuk kita. Allah buka segala pintu-pintu kebaikan untuk kita. Selama ini tak rajin pergi masjid, kita ada rasa suka nak pergi masjid. Selama ini kita rasa susah nak bersedekah, hari itu bulan Ramadan nanti kita akan lebih suka nak bersedekah. Tuan-tuan sekalian, banyak pintu-pintu ketaatan yang bakal dibuka kepada kita, dan kita pun rasa seronok nak buat. Tapi tuan-tuan kena ingat, Ibnu Atha'illah Sakandari dalam kitab Hikamnya, dia kata apa tuan-tuan? Rubbama fatahalaka abwabal ta'ah wa ma fatahalaka abwabal qabul. Bermaksud, barangkali nanti bulan Ramadan Allah dah buka pintu kebaikan, pintu ketaatan ni. Alhamdulillah, kita pun masuklah. Tapi satu lagi pintu yang belum tentu Allah buka, iaitu qabul, penerimaan amal kita. Belum tentu. Sebab itu Nabi sebut dalam hadis, rubba sa'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash. Barangkali ada juga nanti bulan Ramadan orang yang berpuasa, dia tak dapat apa-apa dari puasanya kecuali lapar dan dahaga saja. Maknanya Allah dah buka dah pintu puasa, kita pun berpuasa, rupanya Allah tutup pintu penerimaan Allah pada sebelah malam.
Nabi sebut dalam hadis, rubbama fatahat, rubbama, dan barangkali, wa rubba qa'imin, barangkali orang yang menghidupkan malam-malam Ramadan, laisa min qiyamihi, dia tak dapat apa-apa daripada dia bangun malam, kecuali tam wasahar, kecuali hanya dia letih dan dia berjaga malam saja.